Enam sekeluarga tinggal sehelai sepinggang apabila kediaman mereka musnah sepenuhnya dalam kebakaran di Kampung Lembaga Gua Musang Kelantan kira-kira 4 pagi tadi. Bagaimanapun, mereka bernasib baik selepas dikejutkan jiran namun terpaksa bergadai nyawa meredah api untuk menyelamatkan diri. Zainab Yunus, seorang ibu tunggal yang ditemu bual pemberita berkata dia turut mengalami kerugian apabila sebuah van dan kereta serta 5 buah motosikal musnah. Pukul 3 tu bangun nak masuk tu. Tak hati dah. Kaya mah api mana weh. Kaya tu boleh tengok tu api naik tu pun. Aku ada 4 rumah hubung. Api naik gitu ya dulu. Api lagi mah, lagi mah. Ya beri mah. Macam kacau lagi. Kaya turut tanah mana adik mungkin. Adik muda mana atau pergi ambil. Kami ambil adik tu. Dari kapur. Selamat. Nama diri ialah Yusuf mari tok tinilan. Tapi pun cuba nak malah tahu. Tak tahu lah mengapa api bagi mana mengapa tapi mungkin tengok tu mungkin tanam tu kan. Mata gua ada api. Oh, mari tengok tu tanam dulu. Kita tu tu ke pola lagi tu. Nak kata bakar tak bakar. Kedai tu kira motor tu 5 buah. Kereta seputih, bin seputih. Tak ada awak lari. Lepas tu, muka lah tu adalah. Ada RPT tu, ada bakar tu. Ada tu, anak saudara tu hilang. Situ, 4,000. Lepas tu, piti ada anak saudara seorang tu, tak tahu berapa lah, anguh tu. Tak duduk atas kereta ke. Pakai ingat lagi, dia tak khabar ni, walaupun tak majirin ni. Piti tu duduk atas kereta tu, anguh. Sementara itu, Adun Galas Muhammad Shahbudin Hashim berjanji akan menghulurkan bantuan sewajarnya. Perlu diberikan tempat tinggal yang segera kerana mereka tidak mempunyai tempat tinggal dan hari ini pun menumpang di rumah jiran. Kita akan usahakan sebab memandangkan lot rumah ada, jadi kita akan usahakan rumah sama ada rumah PPRT ataupun rumah daripada permohonan kepada Majlis Agama. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Gua Musang Muhammad Arifuddin Akif Muhammad Nur berkata panggilan kecemasan diterima kira-kira 4-6 minit pagi dan api hanya berjaya dikawal 20 minit kemudian. Operasi memadam melibatkan 9 anggota bersama 3 jentera.